السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته البالغ سلطانه النافذ امره في سمائه وارضه الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم باحكامه واحكمهم بعزته واعزهم بدينه واكرمهم بنبيهم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اهل بيته وازواجه وذريته وعلى ابراهيم وال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انت ربي لا اله الا انت، خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت. اعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد يان tuan تونتوان بومبوان إبو إبو بابا بابا Sidang penonton muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada pagi ini kita dapat lagi bersiaran secara langsung dalam program Perlis Mengaji dalam rangka kita menuntut ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini seperti mana yang tertera di paparan siaran langsung tuan-tuan kita akan mengaji kitab penawar bagi hati kitab penawar bagi hati ini yang dikarang oleh al-syekh Abdul Qadir ibn Abdul Muttalib al-Mandili rahimahullahu taala ni kitab dia kitab penawar bagi hati <tuh> Kalau dalam bahasa Arab dia dinamakan sebagai shifaul qulub. Shifaul qulub penawar bagi hati, ubat bagi hati. Ubat ataupun penawar untuk merawat untuk merubat hati kita ni mai daripada al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada benda lain dah yang nak boleh ubat hati kita ni melainkan mestilah ubat itu mai daripada al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam al-Quran ba'da a'udzu billahi rajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu al zalimin illa khasara dan kami turunkan al-Quran itu untuk menjadikan ubat kepada manusia dan rahmat kasih sayang kepada manusia maka ubat yang kita nak ubat hati kita ni mestilah diambil daripada al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam penyakit hati manusia ni macam-macam ada yang Quran sebut dan hadis sebut macam-macam penyakit yang ada dalam hati kita. Maka sebab itu kita kena bersih hati. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala akan tengok hati kita di hari akhirat kelak. Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaaha biqalbin salim. Pada hari yang mana tidak ada guna lagi kata benda anak pinak Melainkan yang menghadap Allah Ta'ala dengan hati yang sejahtera Hati yang suci, hati yang bersih Tak kiralah kita ni siapa pun Tak kiralah kita ni bangsa apa pun, orang apa pun Allah Ta'ala akan tengok hati kita Allah Ta'ala akan tengok amalan-amalan kita kalau baik amalan kita, hati kita, maka selamatlah kita di hari akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam al-Quran banyak tempat tentang hati ini. Seperti mana ayat yang kita sebut tadi, illa man atallaha biqalbin salim. Kalau tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin Allah walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala tak tengok kepada tubuh badan kamu. Allah ta'ala tak tengok kepada rupa parah kamu. Inna Allah la yanzuru ila ajisamikum. Wala ila suarikum. Rupa parah Allah ta'ala tak tengok. Allah ta'ala tak tengok tubuh badan kita. Walakin yanzuru, Tapi Allah Ta'ala nak tengok apa? Ila qulubikum wa a'malikum. Allah Ta'ala nak tengok hati-hati kita dan amalan-amalan kita. Tak kira lah kita ni orang Hindu, apa orang-orang India ke, orang Cina ke, orang Arab ke, orang Inggeris ke. Allah Ta'ala tak tengok dah yang tu. Hitam ke, putih ke, pendek ke, kecil ke, lelaki ke, perempuan ke. Ha. Rupa lagu mana? Segak ke tak segak ke? Allah Ta'ala tak tengok tu pasal apa? Yang tu Allah Ta'ala buat. Kita tak boleh ubah dah. Kita nak jadi Melayu ke? Nak jadi Cina ke? Nak jadi India ke? Nak jadi Parsi ke? Nak jadi Pakistan ke? Bangladesh ke? Nak jadi orang Jepun ke? Nak jadi orang Korea ke, Indonesia ke, Singapura ke, semua ni Allah Ta'ala tentu belaka dah. Rupa parah kita hitam putih pendek gemuk laki perempuan. Nak jadi laki ke laki perempuan ke semua Allah Ta'ala tentu. Yang tu Allah Ta'ala tak tengok. Pasal Allah Ta'ala yang buat, yang Allah Ta'ala nak tengok, Allah Ta'ala nak tengok amalan-amalan dan hati kita. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata, يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير Wahai manusia keseluruhannya Allah Ta'ala seru manusia semua Sesungguhnya kamilah yang ciptakan kamu laki kah, perempuan kah Dan kami jadikan kamu ini berbangsa-bangsa, berpuak-puak Supaya kamu lita'arafu, kamu berkenal-kenalan Sesungguhnya yang paling bertakwa dalam kalangan kamu Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia. Inna akramakum. Yang paling mulia di sisi kamu. Yang paling tinggi martabat di sisi kamu. Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala dalam kalangan kamu. Ialah atqakum. Orang yang paling bertakwa di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Dia tu orang Melayu ke, orang Cina ke, orang India ke, orang kulit putih ke, kulit gelap ke, orang kecil ke, orang besar? Laki ke, perempuan ke? Yang paling mulia dari kalangan mereka ini ialah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka tuan, -tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita dapat tengok di dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita ubat yang cukup banyak. Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak kepada kita ubat yang banyak di dalam hadis-hadis untuk ubat hati-hati kita, untuk menjadikan hati kita ni suci, bersih untuk kita hadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita nak bawa tunjuk ke Allah taala kata benda kita. Bukan kita nak tunjuk ke Allah taala anak pinak kita. Bukan kita nak bawa balik ke Allah Ta'ala. Nak tunjuk apa bangsa kita. Nak abang ke Allah Ta'ala. Aku ni orang Arab ke? Paling hebat. Aku ni orang Inggeris ke? Paling hebat. Kita tak bawa yang tu ke Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tak tengok yang tu. Allah Ta'ala nak tengok amalan-amalan kita. Dan hati kita. Sebab itu kita jangan duduk main-main bak hati ni. Dan tengok kita duk biasa baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang sahih riwayat Muslim ada empat golongan hak masuk neraka pasal duk ingat dia ni ikhlas dah masa di atas muka bumi Allah taala tak tengok dah hang ni pakai serban besar ke serban 15 depa ke pakai kepiah putih ke pakai jubah ke ha Allah taala tak tengok tengoklah pakailah apa pun yang penting tutup aurat ikut syariat tapi Allah Ta'ala tengok hati. Sebab ada orang yang mujahid. Orang yang qari. Orang yang alim. Orang yang mutasaddiq. Orang yang bersadaqah. Empat golongan yang mula-mula akan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pasal masa di dunia dulu dia duk ingat ikhlas dah. Allah Taala kata ni hampa semua tipu belaka. Kamu berjihad masa dulu di dunia berjihad bukan semata-mata kerana Allah. Tapi berjihad kerana abang kata kamu ni orang kuat, orang hebat. Nak bagi orang sebut nama kamu. Kemudian kamu mengaji ilmu, kamu baca Quran. Nak bagi kata orang kata hang ni orang alim. Nak bagi orang kata kamu ni orang yang pandai baca Quran. Kamu bukan baca kerana Allah Ta'ala. Sedangkan dia duk ingat, dia ikhlas dah. Dia duk ingat, dia mengaji tu betul dah. Secara ikhlas kerana Allah Ta'ala. Dan orang yang al-mutasaddiq, al-mutasaddiqun. Orang yang banyak bersadaqah, dia sadaqah bukan kerana Allah. Tetapi kerana nak habak dekat orang. Kata dia ni orang yang pemurah. Orang yang bagus. Orang yang banyak bersadaqah. Masa dia duduk, duduk di dunia dulu dia, dia ingat dia ikhlas dah. Dia buat amalan ikhlas. Tapi inilah golongan yang akan mula-mula akan dicampakkan dahulu ke dalam neraka oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka tidak menjaga hati mereka. Kita ni cakap senang lah. macam saya ni sendiri duk cakap senang lah. kita pakai kepia, pakai jubah elok lah, cakap seronok cakap lah. Tapi hati tak ada siapa tahu. Amalan kita tak ada siapa tahu. Dari sudut zahir nampak macam ni. Orang ni orang oh, nampak pakai kepiah elak, pakai jubah elak tapi hati semua tak tahu. Ha? kita apa perbuatan kita ni hati kita orang tak tahu. Kadang-kadang orang cakap lain, hati lain, buat lain, lain semua yang nilai dia semuanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita kena berhati-hati dalam bab hati ni. Ada orang yang petah berkata-kata, buat main pendapat ni, buat main pendapat ni macam-macam tapi hati dia kita tak tahu. Sebab itu dalam bab hati ni kita kena jaga sungguh, kita kena sentiasa peringat, kita kena sentiasa peringat sama-sama kita tentang perkara-perkara yang melibatkan hati ni. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kita hari ini kita nak baca ya eh, kitab penawar bagi hati ni. Nak ubat hati kita daripada penyakit-penyakit yang boleh merosakkan hati kita. Penyakit-penyakit yang boleh mencampakkan diri kita ke dalam api neraka oleh, oleh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak baca bab pada hari ini berkaitan dengan a uh, uh, apa nama toma terhadap makanan. Uh, kita hari ini duduk 19 Syahban dah. 19 Syakban 1441. Lebih kurang 10 hari lagi kita akan menyambut bulan Ramadan. Sebab itu saya nak baca sikit berkenaan dengan uh, uh, orang yang tomak terhadap makanan. Ini juga antara penyakit-penyakit yang kita kena buang. Ya. Kalau tuan-tuan yang ada kitab ni penawar bagi hati, besarlah kalau diperlih ni, besar dibacalah di masjid-masjid, di surau-surau, dalam uh, sesi Perlis mengaji ini pun ada pengajian, ada ustaz yang mengajak kitab anak penawar bagi hati ini. Saya akan baca pada muka surat 23. Ha, pada muka surat 23. ah, ha, bak pada menyatakan syarahut ta'am. Ah, ha, Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Muka surat 23 siapa yang ada kitab boleh sama-sama kita baca. Ba pada menyatakan syarrahu ta'am. Ha ba pada menyatakan syarrahu ta'am ni maksudnya ha, artinya sangat loba atas makanan. Ha, apa makna loba ni? Loba ni maknanya tamak atas makanan. Ha dia kata adalah sangat loba atas makanan itu setengah daripada asal segala kejahatan kerana perut itu tempat keluar bagi segala keinginan, syahwat dan nafsu. Kerana daripadanya terjadi keinginan faraj, kemudian apabila mengerasi oleh keinginan makanan dan keinginan jima ha, perut ni dia akan mai dua nafsu dua keinginan iaitu keinginan untuk kita makan dan keinginan untuk berjima a. maka dengan sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita jaga makan ha supaya untuk mengurangkan nafsu syahwat kita sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk seseorang itu bernikah bagi orang yang mampu tapi kalau dia tak mampu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh dia buat apa? Suruh dia banyak puasa. Pasal puasa ni dia mengurangkan makanan bila kurang makan maka kuranglah nafsu kita. في الحديث الذي رواه ألي الإمام البخاري والمسلم من ابن مسعود من عبد الله بن مسعود رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم برسابد يا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَأَعْلَيْهِ بِصَوْمِ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءُ Wahai pemuda Nabi SAW kata Sesiapa dalam kalangan kamu yang mampu berkahwin Maka kahwinlah dia Kerana yang demikian itu dapat menundukkan pandangan Sesiapa yang tidak mampu untuk berkahwin Maka hendaklah dia berpuasa Kerana yang demikian itu dapat mengurangkan nafsunya Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kita ni nak dekat puasa ni kita belajar-belajarlah. Ha puasa sunat. Tuan -tuan, jangan tunggu setahun sekali baru nak puasa. Ha, setengah orang ni setahun kali nak puasa, hak qada pun tak qada dah. Puasa ni bukan setakat bulan Ramadan saja ada. Sebab itu kita jangan duk sebut bulan puasa. Kita ni suka sebut bulan puasa. Bila sebut bulan puasa duk puasa tu, Ha, bulan lain tak puasa dah. Kita ada puasa mingguan, ada puasa tahunan, macam puasa mingguan, eh? puasa bulanan. Puasa mingguan kita ada puasa senayan, Kami Nabi sallallahu alaihi wasallam suka puasa senayan kami Kemudian puasa bulanan kita ada ayyamul bid, hari-hari putih 13, 14, 15. Puasa yang duk mai tahunan ada hari Ashura, hari Tasu'a, hari Arafah. Ni hari-hari Uh, puasa-puasa yang duk mai tahunan, yang duk mai bulanan, yang duk mai uh, mingguan. Kita puasa supaya dapat menundukkan nafsu kita, dapat mengurangkan gelojak nafsu kita. Kerana bila kita puasa, dia akan melemahkan nafsu syahwat kita. Dia akan mengurangkan nafsu kepada makanan, dia akan mengurangkan nafsu kepada syahwat. Maka dengan sebab itu kita banyakkan berpuasa dan kurangkan makan ni dia akan menyebabkan hati bersih. Ah ha, sebab itu dia termasuk dalam ubat kepada hati syifaul qulub. Kita jaga makanan ataupun kita berpuasa. Kerana berpuasa juga boleh membersihkan hati kita. Kemudian nescaya terjadi daripadanya saat loba kepada harta. Ah ha, dia akan jadi tamak dia akan jadi tamak kepada harta Bila kita tak jaga makanan Kira nak makan saja Nafsu kita akan gelojak naik Dan nafsu kita juga akan menyebabkan kita ke arah Tamakkan harta Mula-mula tamak nak makan Bila makan banyak Dia akan tamak juga kepada harta Kerana tiada dapat menunaikan dua keinginan itu Melainkan dengan harta Dan terjadi daripada ingin kepada harta itu ingin kepada kemegahan kerana sukar mengusahai akan harta itu melainkan dengan kemegahan. Ah ha, bila mula daripada makanan ni dia akan mula tamak kepada harta, dia akan mula tamak kepada kemegahan. Ha, dia akan apa berlarutan Ha, dia akan berantai-rantai penyakit tu. Mula daripada penyakit kita suka makan banyak, kita tak jaga makan, kita tak reti puasa sunat. Ha, dia akan berlarutan, dia akan berantaian penyakit kita tu. Dia mula daripada tamak makanan, dia akan sambung kepada tamak harta, dia akan berlarutan sampai tamak kepada kemegahan Semua ni penyakit-penyakit hati semua Penyakit yang boleh merosakkan hati kita Yang akan sampai kepada tahap akan disambak oleh api narka oleh Allah taala. Kemudian apabila menuntut ia akan harta dan kemegahan Dan mendapat ia akan keduanya Nescaya berhimpun padanya oleh beberapa banyak daripada kebinasaan. Ha, dia akan masuk kepada lembah bahaya. Dan mendapat ia akan ha, seperti riak dan takabur dan dengki dan berseteru, bermusuh dan lain daripadanya. Ha, mula daripada perut ni yang duduk dalam perut daripada makanan kita tak makan apa tak tahu ni dia mula daripada suka makan banyak kemudian dia mai penyakit tamak kepada harta kemudian suka kepada kemegahan talabu syuhrah suka bermegah-megahan suka kepada kemasyhuran kemudian dia akan mai pula penyakit riak dia akan mai pula penyakit takabur penyakit dengki dan bermusuh-musuh antara sesama kita ha ni penyakit-penyakit yang Disebut di dalam kitab ini penyakit-penyakit yang akan merosakkan hati kita Yang kita kena ubat dengan segera Pasal penyakit-penyakit hati ni ada kat siapa-siapa saja Orang tu tok lebay ke, pakai serban besar ke Cakap peta bercakap ke, mengajak kitab-kitab ni ke Tok imam ke, pergi masjid ke ha, Pakai jubah ke, ha, nampak macam bagus ke penyakit-penyakit ini takkan lari daripada diri kita. Kita kena berhati-hati. Ha, kena kita tengok orang tu macam bagus, macam elok. Tapi dalam hati dia ada penyakit macam-macam. Penyakit riak, penyakit takabur, dengki, berseteru, musuh. Pakai lebay tapi cakap yang bukan-bukan. Pakai lebay tapi suka bermusuh, suka bawa pecah belah. Ha, inilah penyakit-penyakit yang ada dalam kalangan masyarakat kita. Yang dibawa oleh syaitan. Apabila kita tak menjaga bermula daripada perut kita tu Kerana perut kita lah yang tempat berpusatnya segala nafsu syahwat Yang disebut dalam kitab kita ini Dan tempat keluar semuanya itu Ialah perut ha, Tuan kitab kita kata Yang duk keluar penyakit-penyakit yang macam ni Ialah perut Mula daripada perut yang kita tak jaga makan tadi ni Kita tak arti nak kawal pemakanan kita Kita tak arti nak puasa sunat supaya hawa nafsu kita kurang sikit maka dia akan timbul penyakit-penyakit yang seumpama ini yang akan merosakkan amalan-amalan kita yang akan merosakkan akhlak dan tingkah laku kita kerana daripada hati daripada perut itulah yang akan memvahirkan tingkah laku kita yang akan memvahirkan perbuatan percakapan kita maka dengan sebab itu perut kita kita kena jaga bagi elok nah ha, jaga mengikut apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Ha, maka kerana itu membesarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan pekerjaan lapar. Ha, maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri membiasakan diri untuk sentiasa berlapar. Ha, kita ni tak pernah lah tak lapar. Makan sehari dua kali pun boleh kenyang dah. Kita ni nak kata nak lapar ni payah. Nabi ni sentiasa lapar baca dalam banyak sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi lapak macam mana macam mana Nabi ikat perut dengan batu bagaimana keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dalam perang ketika menggali parit khandak tuan-tuan tengok macam mana baca sirah-sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak berlapak sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam balik ke rumah Aisyah radhiyallahu anha tak ada apa ni Nabi puasa tak ada apa di rumah Nabi pun tak ada apa Nabi SAW sentiasa membiasakan diri dengan berlapar. Maka tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah SWT. Sebab itu antara hikmah berpuasa. Ah, disebut oleh ulama-ulama. Yang tadi kita baca hadis Nabi SAW. Dia boleh menundukkan pandangan kita. Dia boleh melemahkan nafsu syahwat kita. Disebut oleh ulama-ulama berkenaan dengan hikmah-hikmah kita berpuasa dan menahan lapar ni ialah dapat menekan atau melemahkan syahwat nafsu seks yang sama-sama dimiliki oleh manusia dan binatang. Alat termasuk di antara nafsu yang dikawal. Contohnya ada seorang miskin yang tidak mampu berkahwin dan takut terjerumus ke dalam kancah perzinaan, maka dia disuruh berpuasa supaya gelojak nafsunya berkurang. Ini yang disebut dalam kitab-kitab ulama berkenaan dengan Apakah hikmah-hikmah kita menahan lapar, kita menjaga makanan dan juga kita berpuasa khususnya bila kita berpuasa. Ha bila kita berpuasa itu antara hikmah dia disebut oleh ulama-ulama dan juga orang yang berpuasa yang merasakan bagaimana sakitnya lapar dan dahaga biasanya akan timbul kesedaran terhadap nasib-nasib orang miskin. Dia sedar bagaimana susahnya orang miskin yang sering tidak makan. Akhirnya puasa itu dapat menggerakkan hatinya untuk menolong orang miskin. Ini juga disebut di dalam kitab. Uh. Hikmatu tashri' wa falsafatuhu fih yang dikarang oleh Syekh Ali ibn Ahmad ibn Al-Jarjawi rahimahullahu ta'ala. Hikmah-hikmah apabila seseorang itu banyakkan berpuasa. Hati kita akan menjadi bersih. Amalan kita akan menjadi lebih kuat kita akan dapat jaga mata kita akan dapat jaga lagi nafsu syahwat kita kalau kita banyakkan berpuasa sambung lagi tuan-tuan dan puan -tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian kemudian ha, disebut dalam kitab ini dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma mala abnu adama wi'aan syarran min batnihi hasab ibn adama luqaymatun yuqimna fulbahu Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ibn Majah dengan sanad yang sahih. Artinya, tiada memenuhkan manusia akan berjana bekas yang lebih jahat daripada perutnya. Memada akan manusia oleh beberapa suak yang membulat ataupun yang membetulkan akan tulang belakangnya. Ha, Nabi SAW kata, tempat yang paling buruk dalam anggota badan kita ni ialah perut kita ni. Maka sebab itu kita kena isi dengan benda-benda yang baik, benda-benda yang elok dalam perut kita. Ha kemudian sambung lagi dan ketahui olehmu bahawasanya bagi lapar itu beberapa faedah. Ha bukan lapar ni tak ada tak ada apa. Lapar ni ada beberapa faedah. Ada beberapa kebaikan ada beberapa manfaat yang dikaji oleh ulama-ulama kita. Apa yang disebut setengah daripadanya nipis hati hingga mendapat ia akan sedap mengerjakan ibadah. Ha, kalau perut kita lapar, boleh jadi amal ibadat kita akan lebih ringan. Kadang-kadang ha, kita makan banyak pun, perut kenyang pun ibadat malah. Ha, Sengah orang dia kata, dia nak tunggu makan bagi kenyang dulu baru rajin ibadat. Dia nak makan banyak-banyak dulu buka puasa banyak-banyak dulu. Dia kata baru nak rajin kuat sikit nak buat mayang terawih. Tengok-tengok makan banyak terawih pun tak larat buat juga. Nah, ha, contohnya, contohnya lagu tu. Sedangkan lapang itu dapat ha, menambahkan amalan kita, ha, dapat meningkatkan kualiti amalan kita, dapat, menye, dapat menyedapkan, ha, menambah kepada kelazatan di dalam mengerjakan ibadat dan setengah daripada yang cerdik cerdik hati kerana kenyang itu sebab menyebabkan bodoh ha tuan kitab kita kata kalau lapar juga boleh menyebabkan hati kita boleh menyebabkan otak kita jadi cerdik kerana uh, kenyang itu akan menyebabkan bodoh dan setengah daripadanya memecahkan keinginan mengerjakan maksiat dan mengerasi atas nafsu yang sangat menyuruh dengan kejahatan bila kita lapak ni juga dapat mengurangkan hawa nafsu kepada mengerjakan maksiat dan kepada mengerjakan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala kerana hawa nafsu ini akan sentiasa menyuruh kepada kejahatan dan setengah daripadanya ringan tubuh bagi sembahyang tahajud dan mengerjakan ibadat dia akan meringankan tubuh badan kita untuk mengerjakan ibadat kalau kita dalam keadaan lapar ataupun dalam keadaan berpuasa dan hilang mengantuk yang menegah ia daripada ibadat dan setengah daripadanya memada dengan sedikit daripada harta dunia ah ha, adapun kenyang maka itu ada padanya beberapa kebinasaan Pertama, ketiadaan sedap mengerjakan ibadat. Ha, tadi kita tengok ada apa kelebihan. Apa faedah. Yang mana disebut dalam kitab kita ni bagi orang yang berlapar. Ataupun dia berpuasa. Ha, kaedah. Ha, Faedah-faedah yang disebut dalam kitab kita tadi. Ni kita nak tengok pula. Apa pula keburukan orang yang terlampau kenyang. Ha, disebut dalam kitab ini ialah dia malah nak buat ibadat. Kemudian dia akan menambah keinginan nafsu. Kalau terlalu kenyang, akan menambah hawa nafsu dia. Yang kemudian ketiadaan kasihan akan yang miskin. ah ha, dia duk kira perut dia kenyang. Eh? Dia tak ingat orang miskin yang lain. Tapi bila kita lapar, bila kita puasa, kita akan teringat kepada Nabi SAW yang sentiasa berkorban untuk umatnya dalam keadaan lapar. Sahabat-sahabat Nabi SAW Bagaimana mereka berkorban Dalam bulan Ramadan pun boleh mereka perang lagi Kita ni tak tahulah Nak perang dengan hawa nafsu pun kita tak larak dah ha, Nak puasa pun tak larak Nak puasa sunat pun tak larak Tambah nak pergi perang ha, Bila kita dalam keadaan lapar Dan pun dalam keadaan puasa Kita akan ingat kepada orang miskin Dan kita akan ingat kepada Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in yang mana mereka sentiasa berlapar demi untuk berjuang mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala kita ni tak pernah tak pernah tak lapar ah tak pernah tak pernah lapar duk kenyang sedia tak pernah kata lapar ah lapar sikit makan kenyang nak kata ada lapar tak ada maka bila kita berlapar bila kita ada puasa, maka dia akan mengingatkan kita tentang orang miskin, yang mana orang miskin tak cukup makan dan minum, kita turut bersama-sama dengan mereka. Kerana apabila ia kenyang, nescaya menyangka ia akan sekalian manusia semuanya kenyang bersalahan lapar, maka ia sebab bagi kasihan belas akan orang yang miskin dan inilah setengah daripada hikmah wajib puasa. Nah, maka tuan kitab kita sebut inilah juga antara hikmah kita diwajibkan berpuasa disebut oleh ulama-ulama kita disebut oleh ulama-ulama dalam kitab-kitab berkenaan dengan hikmah-hikmah apabila kita berpuasa antaranya macam kita sebut tadi ini dalam hikmatut tasyri' wa falsafatuhu fi hikmah disyariatkan sesuatu hukum hakam tu Antaranya hikmah puasa ialah untuk mengingatkan kita kepada orang miskin Dan keempat lemah dan yang seterusnya lemah daripada mengingat akan ilmu yang memberi manfaat ha, Bila kita terlalu kenyang pun kita malah nak menuntut ilmu Kelima bahawasanya orang yang sempurna iman itu pergi datang ia kepada masjid dan orang yang banyak kenyang itu Lagi datang ia kepada jamban Ah ha, Dia rajin duduk pergi bilik ayam Ha, maka jika engkau berkata Sungguhnya telah jadi kenyang itu Adat bagiku Maka betapa aku meninggalkan dia Maka dijawab bahawasanya Yang demikian itu mudah Atas mereka yang menghendaki akan dia Dengan diansur-ansur Dan iaitu bahawa Mengurangi engkau pada tiap-tiap hari Daripada makanan Engkau yang biasa kadar suap Hingga mengurangi engkau akan sepinggan di dalam sebulan maka tiada nyata bekas mengurangkan itu pada diri engkau dan jadilah mensedikitkan ia adat engkau tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala demikian yang disebut oleh tuan kitab kita Syekh Abdul Qadir Ibn Abdul Muttalib Al-Mandili berkenaan dengan faedah-faedah yang terdapat apabila kita ni berlapak ataupun kita berpuasa hikmah-hikmahnya di sana cukup banyak dan juga disebut juga oleh tuan kitab kita berkenaan dengan keburukan-keburukan kalau kita ni terlampau kenyang kita malah berpuasa kita tak mau belajar belajar puasa tambah ni tuan-tuan ni belajarlah puasa ni bulan puasa nak masuk dah bulan Ramadan nak masuk dah kita bukan dah buat kerja berat apa pun bukan pi perang bukan kita kerja angkat buat buat apa nama bangunan Bukan kerja kontraktor angkat bangunan buruh-buruh tu. Kita kerja duduk di rumah saja, duduk makan tidur saja. Ambil peluang ni bulan ni puasa. Isnin kami rajin puasa. Sebulan sekali, tiga hari sebulan. Kalau tak boleh puasa minggu-minggu puasa sebulan. Tambah lagi hak puasa setahun sekali puasa Ashura ta Su'ah, hari Arafah puasa, rajin puasa. Tambah-tambah bulan-bulan dekat-dekat bulan Ramadan, bulan Syakban tinggal 10 hari lagi tak pernah duk kata nak puasa sunat ni. Ha maka kebaikan-kebaikan dia cukup banyak yang disebut dalam kitab kita ni dan sambung lagi dan ketahui olehmu bahawasanya mensedikit makan ia ada tiga martabat ataupun tiga pangkat. Pertama pangkat as-siddiqin. Iaitu menyimpankan atas kadar yang memelihara badannya Daripada binasa ha, Ini orang-orang yang sedikim ha, Dan iaitu kadar yang ditakuti dengan sebab kurang daripadanya Akan binasa akal atau menyebabkan akan mati ha, Keduanya bahawa terpada ia dengan setengah Cupak tiap-tiap hari. Dan iaitu memenuhi sepertiga perut. Ha, yang tu yang terbaik lah. Kalau kita makan. Dengan makanan kita tu. Makanan ada satu pertiga daripada perut. Satu pertiga perut kita ni makanan. Satu pertiga ayak. Satu. 1 pertiga udara ha, ataupun nafas kita duduk dalam perut dan atas yang demikian itu memperbuat oleh Sayyiduna Umar radhiyallahu an dan jamaah daripada sahabat kerana adalah makanan mereka segantang gandum syair ataupun barley pada tiap-tiap tujuh hari yang ketiga bahawa memadakan secupak tiap-tiap hari dan apabila melebihi akan yang demikian itu maka ia bersekutu berlawan akan orang kebanyakan dan masuk di dalam membanyakkan makan adapun mensedikitkan makan dengan ditilik kepada masa maka iaitu tiga pangkat juga. Ha ni dia sebut berkenaan dengan pangkat-pangkat ataupun martabat-martabat orang yang makan ni. Ha yang lebih tingginya bahawa lapar yakni puasa ia tiga hari atau lebih artinya tiap-tiap tiga hari atau lebih sekali makan maka sungguhnya adalah Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu lapar ia enam hari dan adapun yang pertengahannya bawa makan ia pada tiap-tiap dua hari dan yang lebih rendah bawa makan ia tiap-tiap hari sekalian adapun mereka yang makan dua kali pada tiap-tiap hari maka tiada ada baginya kelakuan lapar sama sekali dan adalah ia meninggalkan kelebihan lapar wallahu a'lam jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni cadangan ataupun makam-makam martabat yang disebut dalam dalam kitab kita ni. Berapa hari yang kita nak lapak disebut dalam kitab kita ni bagaimana amalan-amalan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni paling kurang kalau kita tak boleh nak ikut sebiji-sebiji yang bagaimana sahabat-sahabat Nabi ni berlapak. Depa ni kata lapak ni bukan lagu kita ni. Kita ni kalau puasa pun tak lapak, boleh makan sahur, boleh makan buka puasa tak lapak tak mana. Tapi kalau nak kira baca sirah Nabi SAW, sahabat-sahabat Nabi, lapak mereka tu lebih daripada kita sampai tak ada apa nak makan ni. Balik rumah sampai tak ada apa nak makan. Kita paling kurang sampai tak boleh nak sampai makam yang disebut dalam kitab ni. Martabat-martabat yang disebut dalam kitab ni, ni cukup tinggi lah. Kita ni martabat kita ni paling kurang kita puasa. Banyakkan puasa sunat. Sebab itu bila sebut tentang sunnah-sunnah Nabi SAW ni, antara sunnah Nabi ni banyakkan berpuasa. Ha, jangan kita rasa duk kira nak makan saja. sebab ha, makan ni antara punca yang akan menyebabkan penyakit hati kita akan bertambah wallahu a'lam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, saya dapat baca pagi ni kepada tuan-tuan ha, kitab penawar bagi hati pada muka surat 23 24, 25 dan 26. Ha pada hari ini pada pagi ini kita dapat baca ataupun kita sama-sama dapat ulang kaji ada yang dapat ulang kaji kitab penawar bagi hati ini berkenaan dengan bab pada menyatakan syarahut taam artinya sangat lobak atas makanan. Ha itulah kitab penawar, penawar bagi hati yang saya ambil pada pagi ini saya pilih bab dia bab berkenaan dengan uh, perut berkenaan dengan uh, kita nak jaga perut kita uh, dengan uh, cara dia antaranya kita boleh banyakkan berpuasa sunat kerana puasa sunat ini akan melemahkan nafsu syahwat kita dan akan menambahkan amal ibadat kita dan akan menundukkan pandangan kita tu adalah antara antara kelebihan-kelebihan apabila kita berpuasa sunat tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian Maka sebab itulah kita kena jaga hati kita antara perkara yang dilihat yang paling penting yang akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak ialah hati kita yauma la yanfa'u malun wala banun illa man Allah biqalbin salim sesungguhnya Allah taala pada hari kiamat nanti harta benda anak pinak tak akan berguna satu habuk pun melainkan yang datang menghadap oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang bersih. Kalau kita tak mampu nak amal semua apa yang kita mengaji pun cukuplah kita ambil apa yang terdaya termampu. Ma la yudraku kulluh la yutraku julluh apa yang tak mampu kita amal semua maka janganlah kita tinggal semua tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian demikianlah yang dikatakan sebagai syifaul qulub apa dia makna syifaul qulub Ubat bagi hati. Penyakit hati kita banyak. Ubat kita pun banyak. Dan ubat-ubat itu kita ambil daripada Al-Quran dan hadith-hadith Nabi SAW. Kerana asal kepada ubat itu. Ubat zahir, ubat batin, ubat dalaman, ubat luaran. Asalnya daripada Al-Quran dan hadith-hadith Nabi SAW. Kerana Allah Subhanahu wa taala menyebut saya ulang sekali lagi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wala yaziduz zalimina illa khasara dan kami turunkan al-quran itu sebagai syifa wa rahmatun lil mu'minin sebagai ubat penawar bagi manusia dan rahmat kasih sayang kepada manusia dan orang-orang yang beriman tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum saya akhir kuliah pada pagi ini saya nak sentuh berkenaan dengan soal jawab Ha, nah sikit. sebab ada sahabat-sahabat uh, kita di luar sana duk tanya soalan. Jadi soalan ni tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu sekalian, uh, saya pun ada duk terima soalan. Soalan ni tuan-tuan boleh tanya dalam tu tapi kita akan jawab lepas tu. Kita nak baca dalam ulang dalam mesej ni pun tak dan. Ha, kita duk tengah mengajak ni dia akan mengganggu kuliah kita kalau kita baca soalan-soalan tu. Ha, biasanya masyarakat kita akan tanya soalan. Tapi soalan tu nak tanya, tak semestinya kita jawab lah. Ha, soalan ni tanya boleh lah. Jawab tak semesti. Jawab tu bukan semesti kita jawab. Ha, soalan ni kena tengok juga soalan apa orang nak tanya. Ha, sebab itu berkenaan dengan soalan ni kita kena ingat lah. Ha, sebab ulama-ulama uh, kita ajak. Ha, Nabi SAW pun ajak. Bila kita ada soalan ni, kita tanya kerana kita nak mengaji, kerana kita nak ambil tahu. Ha, kalau tuan-tuan tengok di dalam uh, kitab uh, Al-Adhkar. Kitab Al-Adhkar oleh Al-Imam An-Nawawi Rahimahullah Ta'ala. Dia ada satu bab. Babu hathi man su'ila ilman la ya'lamuhu wa ya'lamu anna ghairahu ya'rifuhu ala an yadulla alaih. Habak pada menyatakan sikap seseorang apabila ditanya sesuatu ilmu tetapi dia tak tahu nak jawab ilmu tu wa ya'lamu anna ghayrahu ya'rifu tapi dia tahu kata ada orang lain yang lebih tahu tentang soalan itu jawapan itu maka dia tunjuk kepada orang itu Aa, dan ada juga bab dalam kitab-kitab yang lain dalam sahih bukhari juga didatangkan athar yang sahih daripada Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kata Ali, uh, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an ya ayuhan nas man alima shay'an falyaqul bih wa man lam ya'lam falyaqul Allahu a'lam fa inna min al-'ilm an taqula lima la ta'lam Allahu a'lam ini adalah athar daripada Abdullah bin Mas'ud yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari kata Abdullah bin Mas'ud wahai manusia Sesiapa yang mengetahui sesuatu ilmu maka dia kena habaq falyqul bih wa man lam ya'lam siapa yang tak tahu falyqul Allahu a'lam siapa yang tak tahu sesuatu perkara sesuatu ilmu dia kena kata apa Allahu a'lam fa inna min al-'ilm an taqula lima la ta'lam sesungguhnya daripada ilmu juga ialah kamu kata Allahu a'lam bila kamu tak tahu ha ni yang disebut oleh al-imam Al -imam, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an. Sebab itu bukan semua soalan boleh kita jawab. Apa ada orang yang bila uh, tanya soalan, uh, ada siapa yang seseorang tak boleh jawab, uh, dia kata ni ustaz bentuk guru ni apa ni tak boleh jawab soalan. Bukan semua soalan boleh kita jawab. Uh, kalau yang mampu kita jawab macam sebelum-sebelumnya ada tanya soalan, uh, kita uh, kita boleh jawab. Uh, sebab itu dalam adab menuntut ilmu ni ilmu ni bukan semua kita tahu. Bila seseorang itu buka kepada soalan, ha bila dia tak leh jawab bukan bermaksud seseorang itu uh, uh, menjatuhkan aib dia. Ha sebab tu bila kita mengaji ilmu ni kita kena ada sikap tawaduk, kita kena ada sikap anda diri. Sama ada orang yang nak menuntut ilmu Ataupun orang yang mengajak ilmu dia kena ada sikap rendah diri, sikap tawaduk. Dia tak boleh kata, ni kawan ni tak reti jawab soalan ni, dia tak tahu. Ha tak semua orang reti jawab soalan, tak semua orang tahu semua ilmu. Sebab itu bila kita mengaji, kita ada protokol, ada prosedur, ada adab, ada disiplin. Bukan boleh ikut suka ikut damnya. Ilmu ni dia ada adab dia. Bukan kita mengaji ikut suka ada disiplin, ada protokol. Bukan boleh ikut suka aku nak mengaji ilmu ma'rifat. Aku nak mengaji ilmu hakikat. Ilmu tarikat. Ilmu lepat lepat pisang. Apa tu? Bukan ilmu-ilmu tu bukan bukan boleh mengaji ikut suka. Ilmu ugama ni dia ada peringkat. Dia ada protokol. Ada disiplin. Ada prosedur. Ada adab dia. Ada orang yang mengaji ilmu tinggi. Ha, cakap petop, cakap pendapat ni, pendapat ni Macam-macam, kitab ni, kitab ni Tapi dia tak ada adab di dalam ilmu dia. Dia tak ada adab terhadap ilmu dan ahli ilmu. Dia suka merendah-rendahkan orang lain. Bila orang lain tak boleh jawab soalan, contoh dia, dia tanya soalan. Dia tanya soalan pun bukan nak ambil ilmu. Dia saja nak test orang tu. Nak test orang tu kerti ke tak kerti. Ini bukan sesuatu, salah satu adab daripada menuntut ilmu. Sebab itu, bila kita mengaji ilmu ni, kita kena ada adab yang tinggi. Bila guru kita contohnya tak boleh jawab soalan, kita doa supaya Allah Ta'ala tutup aib-aib guru kita. Allahumma astur muallimi anni. Wa la tuzhib barakata ilmihi minni. Ya Allah, tutuplah aib guru kami daripada kami. Dan janganlah engkau hilangkan keberkatan ilmu daripada kami. Hilangkan keberkatan ilmunya daripada kami. Sebab itu, bila mengaji ilmu ni dia ada adab. Bukan boleh duduk main ikut dan. Mengaji ikut dan ikut tak tentu arah eh, ikut tak tentu hala ha, kita tak boleh mengaji Quran contohnya ha, yang lain kita duk mengaji macam-macam duk kalut nak mengaji ilmu makrifat hakikat tarikat ni apa lepat, leat, lepat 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 ni semua ni ilmu apa karut-karut la duni tak la duni apa nak mengaji hak ilmu yang betul-betul diajak dalam al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tak mengaji dan kita tak ikut adab-adab yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu bila seseorang eh, dalam bab soalan ni bukan semesti soalan itu mesti dijawab ke semuanya ada soalan itu mesti ditunggu eh, memerlukan kepada kajian yang lebih mendalam ada soalan yang mesti dirujuk kitab-kitab yang muktabar ada soalan yang perlu dirujuk kepada ulama-ulama yang lebih tinggi makam ilmu dia dan lebih hebat kredibiliti dia, sebab itu bila seseorang itu tak menjawab so soalan eh, dia sekadar kata alam, maka dia tidak menjatuhkan taraf tahap sesuatu seseorang itu. Ha, ini dia disebut ada adab dalam menuntut ilmu ni. Lepas tu antaranya disebut oleh Al Imam An-Nawawi rahimahullahu taala di dalam kitab Al Azkar. Ha, kita sebab itu tuan-tuan, kita mengaji ini bukan sekadar kita nak tahu hukum hakam saja. Ha duk kira nak tahu hukum hakam saja tapi kita tak mengaji adab-adab dia. Kita tak mengaji ilmu yang boleh menyucikan jiwa kita daripada sifat-sifat Mazmuma sifat-sifat yang tercela, sifat-sifat takabur, sifat-sifat riak dan sifat bangga diri. Sebab itu ramai orang lah ni bila mengaji dia tak ada adab yang tinggi terhadap ilmu dan ahli ilmu. Kita kena beradab terhadap ilmu dan ahli ilmu. Sebab itu kita tutur kata kita pun kena bercakap dengan elok dengan tutur kata yang baik sebab daripada hati kita ini daripada penyakit-penyakit dalaman kita inilah yang akan menzahirkan tutur tutur kata kita, percakapan kita dan akan menzahirkan perbuatan kita baik ataupun buruk, dia akan dia mai asal daripada hati kita. Sebab itu kita kena bersihkan hati kita. Bersih hati kita dengan ilmu-ilmu penawar bagi hati dan ilmu-ilmu adab yang tinggi yang diajak oleh ulama-ulama Islam melalui daripada Al-Quran dan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala rahmati dan berkati kita semua. Saya mohon maaf ada terkasak Ha, silap bahasa jadi tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka duduklah di rumah masing-masing janganlah keluar kalau tak ada apa-apa benda duduklah di rumah masing-masing mengaji Quran di rumah belajar ilmu di rumah semayang, solat sunat puasa semuanya kita melaksanakannya di rumah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu taala, demikianlah kita pada hari ini kita mengaji bab syifaul qulub, penawar bagi hati. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una wa 'ilma. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا الصراط المستقيم، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا شقيا ولا محروما، اللهم بارك لنا في بكورنا، اللهم بارك لنا في بكورنا، اللهم بارك لنا في بكورنا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.